Good morning, we all set. So these are among the gadgets. Besides this camera, I'm gonna bring my, obviously, phone. And I need the iPad because I didn't print anything. So all the notes is inside here besides in my notebook. So let's see what's inside my bag this time around. I'm bringing my handbag because tak cukup tempat lah nak letak yang tempat kecil tu. So the sling bag yang travel bagi tu, travel agent bagi, I'm gonna wear them waktu Umrah. So but pergi dengan balik, maybe I'm gonna wear this bag because as you can see there's a lot of things inside this. Okay, see you guys in the airport. Girl, orang yang pertama datang, orang yang suka mengawal ni. Are you ready? Come, Lisa. Look, that is all cherish. And wondering how old this quotes and also this picture is. I don't know how old. Three quote eh? Since, sini kita pergi, apa tu? 2014 eh? Pergi kot. Pokoknya pergi ni, parlimen. Pergi parlimen pula. Bukan yang ada hotel tu. Ha, ada apa tah. Love, Lisa. And look at us now. Bismillahirrahmanirrahim, guys. I'm with Lisa. The luggage is with Uchu in the truck. Papa and Umi will be Papa Umi and Alin will be with Pak Ngah. And another car, my cousin. And this is us. So here it is, we are here now waiting for the counter to open. Also for the rest to come. These are all my family members. Yay! Mana Lisa? Ni siapa? Rela dalam paksa. Suka rela lah. Cakap suka rela. I tak paksa you hantar I kan? Okay. See guys, she's nice. I don't have to force her to take half day to send me off. Right, Lisa? I never did that, right? I would never do. She will like volunteer herself. She's so. Oh, I'm so lucky. Are we? Yeah. Noodles. So I choose noodles. Not bad, right? Nasi goreng.
So I bet in Malaysia is already past bedtime. Satu. Satu. Dengan yang lain. Lagi bagus kalau kita merasakan diri kita ini lebih hina daripada orang lain. Ya? Mudah-mudahan dengan perasaan tawaduk itu mendekatkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah. Adapun sifat-sifat yang perlu kita elakkan tuan-tuan sepanjang kita berada di bumi Madinah ini ataupun di tanah suci haram. Ya? Pertama sekali adalah sombong dan takabur. Jauhkan daripada sifat sombong dan takabur tuan-tuan. Sesungguhnya di dalam syurga tidak ada manusia yang sombong. Tidak ada manusia yang takabur. Apabila menziarahi makam baginda Nabi SAW, maka masuklah melalui pintu Babu Salam. Pintu Babu Salam ini adalah pintu yang dibuat pada zaman Khalifah Umar Al-Khattab sebagai penghormatan kepada Nabi SAW. Bagi sesiapa yang nak menziarahi Nabi, masuklah melalui pintu Babu Salam. Masuklah بما تعملون بصير قد كانت لكم أسوة حسنة في يا أدي Amin. Okay.
pernah mendapat doa sebanyak dua kali berkaitan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada kalangan kita yang kadang-kadang tak faham kedudukan Kota Madinah ni. Kali kalau musim haji terutamanya jemaah akan berkata bila nak buka, bila nak buka. Mereka tak sedari bahawa di sini keberkatan yang ada di sini telah didoakan oleh Nabi SAW. Berapa kali keberkatan yang ada di Mekah. Jadi sebenarnya umi yang hebat ini adalah umi yang sangat berkat. Salah satu daripada tempat yang dua dalam sejarah Islam yang tidak akan dimasuki oleh Dajjal. Nanti bila Dajjal datang bawa fitnah ke seluruh dunia, maka umi yang penuh barakah ini Madinah dan juga Mekah tidak akan berjaya ditembusi oleh Dajjal yang merupakan fitnah akhir zaman yang sangat hebat. So baiklah kali ini. Lagi baik. Satu, yang kedua, nanti dia bagi hadiah. Apa hadiahnya? Surprise. Yang ketiga, yang ketiga, Aikmu ada bagi diskaun. RM50. Satu murah. Mana ni?